اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجوه يومئذ ناظره الى ربها ناظره ووجوه يومئذ باسره تظن ان يفعل بها فاقره كلا اذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن انه الفراق والتفت الساق بالساق الى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب الى اهله يتمطى أَوْلَى لَكَ فَأَوْلَى ثُمَّ أَوْلَى لَكَ فَأَوْلَى أَيَحْسَبُ الْإِنْسَانُ أَنْ يُتْرَكَ سُدًى أَلَمْ يكن نُطْفَةً مِنْ مَنِيٍّ يُمْنَى ثُمَّ كَانَ عَلَقَةً فَخَلَقَ فَسَوَّى فَجَعَلَ مِنْهُ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنْثَى أَلَيْسَ ذَلِكَ بِقَادِرٍ عَلَى أَنْ يُحْيِيَ الْمَوْتَى Maksudnya Dan pada hari itu Yang akhirat itu Muka mereka Yang orang-orang yang beriman berseri-seri Melihat kepada Tuhannya Dan pada hari itu Muka orang-orang kafir muram huduh Sambil percaya dengan yakin bahawa mereka akan ditimpa malapetaka azab seksa yang membinasakan. Sedarlah, yang ini janganlah mengutamakan dunia dan melupakan akhirat lagi. Ingatlah yang akan hal orang yang hendak mati. Apabila ruhnya sampai ke pangkal kerongkong, dan orang-orang yang hadir di sisinya heboh, berkata siapakah yang dapat menawar jampi atau yang mengobatnya, dan ia sendiri yakin bahawa sesungguhnya saat itu saat perpisahan Serta kedahsyatan mati pun bertindih-tindih Maka kepertuhan mulah pada waktu itu engkau dibawa Yang untuk menerima balasan Maka ia tidak mengakui kebenaran yang diwajibkan meyakininya Dan ia tidak mengadakan sembahyang akan tetapi ia mendustakan dan berpaling engkar. Kemudian ia pergi kepada keluarganya. Dengan berlagak sombong megah. Wahai orang yang kupur engkar. Sudahlah dekat kepadamu kebinasaan. Sudahlah dekat. Kemudian api neraka lah lebih layak kepadamu. Lebih layak. Patutkah manusia menyangka bahawa ia akan ditinggalkan begitu sahaja tak diberi tanggungjawab tak dihidupkan semula bukankah ia berasal dari air mani yang dipancarkan ke dalam rahim kemudian air mani itu menjadi sebuku darah beku sesudah itu Tuhan menciptakannya dan menyempurnakan kejadiannya yang ini sebagai seorang manusia lalu Tuhan menjadikan berinya dua jenis lelaki dan perempuan Adakah Tuhan yang menjadikan semua itu tidak berkuasa menghidupkan orang-orang yang mati? Ayat yang dibaca ni menceritakan tentang beriman kepada hari akhirat. Di antara hari akhirat itulah hari kematian. Dan hari akhirat itu sendiri hari kiamat termasuk beriman pada hari akhirat semua yang yang dicerita dalam Quran dalam hadis tentang kematian tentang hari akhirat adalah benar wajib kita beriman mati adalah akhirat yang kecil dan tamaknya dunia akhirat yang besar firman Allah taala wujuhun yawma idin nadirah إلى ربها ناظرة Muka-muka mereka Pada hari itu berseri Bercahaya Mereka dapat melihat wajah Tuhan mereka Ayat ini menceritakan tentang orang-orang yang beriman Yang mengerjakan amal yang soleh Pada hari kiamat kelak Tuhan jadikan wajah mereka, muka mereka berseri. Bergembiralah dia. Tuhan jadikan wajah dia berseri, bercahaya, bergembira, comel, bersih, molek. Ila rabbiha nazirah. Mereka dapat melihat wajah Tuhan mereka. Di sini terdapat kekhilafan di kalangan ulama dalam menafsirkannya mengikut jumhur ulama kebanyakan ulama tafsir bermakna melihat wajah Tuhan pada hari kiamat mengikut setengah ulama nazirah dengan makna menunggu pahala yang dijanjikan kepada mereka pendapatnya dhaif kerana pendapat jumhur dikuatkan oleh hadis-hadis yang sahih yang pernah kita baca hadis riwayat Bukhari, Muslim dan lain-lain. Yang mengatakan bahawa pada hari kiamat kelak Allah Ta'ala mengizinkan ahli-ahli syurga melihat wajahnya. Di dunia tak boleh lihat wajah Allah Ta'ala. Walaupun setengah hari tersawuh kata boleh tengok. Setengah hari tersawuh kata boleh. Tapi hujah yang kuat tak boleh tengok. Ayat Quran menceritakan bila Nabi Musa minta nak tengok Tuhan, Rabbi arini anzur ilaik. Nabi Musa Tuhan jadikan dengar permohonan Allah kepada dia. Wa kallamallahu Musa taklima. Bila Nabi Musa bermuraja di Gunung Tur Sinai. Nabi Musa tengok minta nak tengok Tuhan. Tuhan kata mu tak boleh tengok aku. Tak boleh tengok aku sekarang. Ini ayat Quran. Tengok pada bukit, pada gunung tu Risainak. Mu tengok ke gunung tu. Lalu terpancur cahaya hijab. Hijab yang mendindingkan dia antara Tuhan dengan Nabi Musa. Tiba-tiba gunung tu Risainak hancur. Jadi sama rata dengan tanah. Nabi Musa pengsan. Tak kita ada Nabi ni nak tengok macam mana. Ah ha, tu kena faham. Ini ayat Quran. Jelah ayat Quran ini. Oleh kerana itu, kalau ada dalam kitab-kitab mengatakan mimpi tengok Tuhan, itu tak boleh. Kerana bercanggah dengan nah yang ada dalam Quran. Akhirnya jaga itu gangguan syaitan. Yang ada hanyalah hijab. Tak boleh tengok lagi. Boleh tengok pada hari kiamat kelak. Wah dia orang mertabak tinggi. Mana tinggi dengan Nabi Musa. Mana tinggi dia dengan Nabi Musa. Ini. Ha, jadi kita tengok pada ayat-ayat Quran dan hadis-hadis yang sahih. Bukan Nabi kita ketika Israq dan Mi'raj, Nabi kita tersungkur sujud. Tersungkur sujud dalam hadis Israq dan Mi'raj. Macam mana kita ada Nabi ini boleh nampak Tuhan cokoh depan macam mana begitu. Ha, ini sebab ada kitab-kitab. Kitab-kitab ha, ni -kitab ini satu hal juga. Kita kena faham. Ha, kitab-kitab ini ada hadis sahih, ada hadis tu'ah, ada hadis maudu'ah kena faham di sisi Mu'tazilah Mu'tazilah ni dia orang Islam juga tapi banyak guna akal tak apa dengan Nas ini berlaku di zaman Abbasiyah bila banyak buku-buku falsafah -buku diterjemahkan ke dalam bahasa Arab menyebabkan banyak ahli falsafah pakai akal bila guna akal lupa pada ayat-ayat Quran dan hadis Nabi Gulungan Muqtazilah ni menapikan melihat wajah pada hari kiamat. Dia menolak hadis-hadis yang sahih. Pendapat ni tak betul. Tak boleh tolak hadis-hadis yang sahih. Muqtazilah ni. Ha, kita kena Muqtazilah tolak hadis sahih. Jadi Tuhan izinkan pada hari kiamat melihat wajah dia. Wa wujuhun yawma idin basirah. Dan muka-muka mereka pada hari itu keruh huduh iaitulah muka orang-orang kafir yang kafir yang menentang Allah Taala yang lawan Tuhan muka mereka masam huduh pada hari kiamat kelak tazunnu an yuf'ala biha faakhirah bila mereka yakin mereka akan menerima seksa dan azab mereka yakin mereka akan terima seksa dan azab bila tengok berlakunya hari kiamat rupanya ia sungguh. Orang kata kiamat tu ingat ke wak lolok. Ingat ke saja saja cerita je rupanya ia sungguh. Barulah sedar dia masa itu. Barulah rasa gerun rasa takut menyebabkan habis dengan muka-muka. Jadi huduh hitam legam. Kan selalu ketakutan dia masa itu. Kala idha balagati taraqi Ingat baik-baik Tuhan kata ingat baik-baik Idha balagati taraqi Apabila nyawa sampai ke pangkal halkom Bila nyawa sampai ke pangkal halkom Wa qila man raq Dan dikatakan Man raq Siapa lagi yang boleh menjampi dia bila dalam keadaan nazok nyama siapa ke halkan orang ramai keliling kata siapa dialah boleh tolong Japi. Kali ada tok bermalah. Ulama mengatakan rak dengan makna ahli-ahli perubatan yang boleh mengubat dia. Mana dia ahli-ahli perubatan yang boleh mengubat dia? Mana dia? Mana ahli perubatan yang boleh mengubat dia? Mana dia? Masa itu cari orang boleh berabak dia. Tak ada dah. Setengah ulama' menafsirkan Ra dengan makna malaikat yang mencabut nyawa dia. Yang bawa langit, yang bawa langit, yang bawa naik ke langit. Sehingga mengadap di tempat di tak di sisi si Allah Taala ataupun naik wa naik dihempah pula ke dalam neraka. Itu makna. Ada ulama mengatakan malakul maut yang mencabut nyawa dia. Malakul maut yang cabut nyawa dia. Malakul maut, malakul maut bukan malikul maut, malik makna raja. Malak makna malaikat. Malakul maut, malaikat yang menjaga urusan kematian manusia yang cabut nyawa. Malaikat ni dia taat dak ke nabi pun dia cabut nyawa. Walaupun nabi yang paling dia sayangi ha kena cabut malaikat tugas dia cabut nyawa ha, cabutlah walaupun Nabi Nabi kita Muhammad, Muhammad SAW malaikul maut malaikat jaga mati pergi cabut nyawa Nabi kita dengan perintah Allah Ta'ala bila zaman masa mati Nabi Nabi pun mati kita doa Nabi dah mati lah Nabi Musa je bila malaikul maut nak pergi cabut dia cocoh mata ha, cocoh mati malaikul maut Ah ha, Nabi ni lebih daripada malaikat Musa ni back up yang sikit Lalu Malikul Maut mengadak Allah Ta'ala Wahai Tuhanku, Aku nak cabut Omo hamba umur Musa cocoh mati aku ha, Tuhan kata Mugi kasar sangat Gigi-gigi ha, gi, gi, nak pergi Omo selalu tak boleh lah Biar ada adat dia Musa ni Rasul jangan bagi buat main-main ha, Suruh dia pegang Letak tangan atas belakang saya kot lembu. Diruayat adalah hadir yang saya letak atas belakang. Apa makna dia? Ha, Omong-omong tinggal sikit dah. Ha, minta izin. Biar dia tahu. Ha, barulah dia tahu. Itu cara dia. Kecuali Nabi Idris. Nabi Idris ada cerita dia. Ha, malah kalau mahu tengok. Seorang hamba Allah. Iaitulah Nabi Idris yang sangat taat kepada Allah yang sentiasa berpuasa selama-lama tak bukan Nabi Daud puasa sehari buka sehari ni puasa tiap-tiap hari Mereka mahu minta izin nak berkawan dengan Nabi Idris Tuhan kata dia mau kawan dengan dia dia pun kawan dia ngumpul seorang lelaki sebab Nabi Idris dah nampak ngupa orang lah Idris pun ajak dia buka ajak buka tak boleh makan Hari yang pertama apa lagi. Hari yang kedua pula ajak buka tak mau makan. Hari yang ketiga ajak buka tak mau makan juga. Nabi dia tanya mun siapa dia? Bokok itu lalu ni berapa apa ajak makan tak mau. Dia kata Allah aku ni malaikat. Malaikat yang jaga mati. Jaga mati aku tengok munin sangat taat pada Allah Taala. Aku nak berkawan dengan denganmu Tuhan izinkan. Kata diri boleh dia membawa aku naik ke langit? Boleh tak? Mereka mahu minta izin Tuhan izin Bawa Nabi berdiri naik ke langit Setelah naik ke langit nak tengok Boleh tak bawa Nak tengok dekat aku? Haa? Bapak belum berdua Bolehlah mu, mu tengok aku nak rasa mati Nak rasa mati dulu Nak rasa mati Mereka mahu um minta izin Tuhan kata, ha, cabut nyawa dia sekejap. Cabut nyawa dia satu saat, lepas tu ubuh balik. Orang mak pun cabut nyawa nak buat dress, ha, lepas tu ubuh balik. Nak rasa mati tak ke mana. Lepas tu membawa aku naik atas langit, aku nak tengok, Tuhan izin. Buat naik atas langit. Dia sebut dalam hadis, cerita dalam hadis. Ha? Dia bawa, bawa naik ke langit. Lepas tu, boleh tak bawa ke negara, nak tengok negara ke lah mana. Lalu mereka mak bawa dia masuk. Izik minta dengan malaikat yang jaga neraka. Masuk dalam neraka. Dia kata neraka tak boleh tuan sebut. Illa wa riduha. Lalu je neraka ni. Ha, lalu lalu neraka. Nak tengok syurga pula. Masuk dalam syurga. Tengok syurga penuh dengan nekmak. Betul-betul begini. Patut ajak tubik. Tak mahu tubik. Ha sudah. Tak mahu tubik. Ha. Tak mahu tubik balas tak boleh aku bawa je, mudah dia masuk lagi syurga, mudah mati lagi dia katakan mati dah tadi kau. Ha, sudah Tuhan kata mati sekali, dia minta aku mati dah Ah ha, aku dah mati dah Patu Tuhan nanti mati jadi hakim. cara bercara akhirnya, dia kata Tuhan sebut barang siapa yang masuk syurga dah keluar dah Masuk juga selama-lama Tak keluar dah Lalu Tuhan kata tak apalah pergi biar dia lah Inilah yang akan disebut Dalam hadiah yang sah. Nabi Idris ni adalah Nabi yang diangkat oleh Allah ke langit Nabi Isa juga diangkat ke langit Tapi akan turun Untuk memimpin Umat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada pun Nabi Idris ni Naik Tak butuh Masuk syurga Itu ceritanya nak pergi diri boleh buat gitu kita tak boleh. Ha, kita tak boleh kita pakai kong selalu lah. Ha, ini cerita Nabi. <Sessizuk> Jadi wazanna annahu al-firaq. Bila bahawa dia akan berpisah. Berpisah dengan keluarga, berpisah dengan segala harta benda. Berpisah dengan dunia. Wal taf wal taq wal saq wal taqati saq bi asal dan bertemulah asas saq ni ana betih dengan betis betih dengan betih didempekkan bila di kapan betih dengan betih akan berdempek bila sudah mati masa tu nak anak sedar lah nak percaya dah dia apa ada ulama mengatakan man asaq bi saq dengan kedahsyatan akhir dunia dan awal akhirat yang dihadapi. Masa tu dunia dengan akhirat bertemu. Tinggal dunia masuk alam akhirat. Bertemu. Ya nyatanya sak dengan sak betih dengan betih ni bertemu. Yaitu bila di kapan? Fala saddaqa wala salla. Maka dia tidak percaya dan dia tidak semayang. Percaya pun tidak, semayang pun tidak. Diriwayatkan ini berkait dengan Abu Jahal dan orang-orang yang sepertinya yang menentang Nabi sallallahu alaihi wasallam dan termasuklah sehingga hari ini orang-orang yang menentang Islam, tak percaya ke Islam, subalah juga. La saddaqa fa la maka dia tidak percaya kepada Islam. Tak percaya kepada Islam. Wala salla dan dia tidak pernah sembahyang. Walakin kadzdzaba wa tawalla dan tetapi dia membohongi dan dia berpaling. Abu Jahal membohongi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan berpaling. Meninggalkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia berpaling. Tinggal Nabi begitu saja tak hera bila Nabi ajak masuk Islam. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Kemana dia pergi berkeluarga dia? Berjalan dengan sombong berjalan dengan sombong pula ayung tangan belengak lang untuk menghina nabi sallallahu alaihi wasallam aula lak fa aula ثم اولى لك keutamaan diberi kepadamu ya itulah keutamaan menerima azab menerima hukuman Allah mung dulu pada orang lain Thumma awla laka pa'awla Kemudian mu lebih utama Lebih dulu dah Sebab mu jadi ketua Mu jadi ketua yang paling besar sekali Amu dulu sekali kena seksa Disebut dalam hadis Nabi yang salam Sebut pada Abu Jahal Awla laka pa'awla Thumma awla laka pa'awla Mu dulu, mu dulu, mu dulu Abu Jahal kata, Atuhad di dunia, Pawallahi, Inni la'azu, Ahli al-wadi wa akramah. Menaugu aku. Di Mekah ni aku paling besar sekali. Aku paling besar sekali, aku paling kuat di Mekah ni. Sebab aku jadi pemimpin, aku jadi ketua orang. Berani menaugu aku, Maka Allah menurunkan ayat, Hak Nabi kata ni, aula laka fa dikuatkan oleh Allah taala summa aula laka fa mu dulu lagi akan terima hukuman daripada Allah mu dulu akan terima azab akan ha, terimalah mu ayah sabul insanu an yutraka adakah manusia mengira menyangka dia ditinggalkan begitu saja Adakah manusia ingat manusia ni ingat Tuhan jadikan dia begitu saja? Firman Allah Ta'ala apa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilana la turja'un? Adakah kamu ingat kami jadikan kamu begitu saja kamu tak dikembalikan kepada aku? Mengapa aku jadi mu saja je? Ha? Jadi mu untuk hidup, makan, senang lenang, patu mati tak ada apa-apa begitu saja. Mengingat begitu aja. Buat apa nak buat? Muda dipanggil balik pada aku. Tidak. Kamu akan dipanggil balik. Akan dibicarakan di hadapan Allah. Semua yang kamu buat, yang kamu cakap, dicati oleh malaikat. Di mana-mana saja. Bukan saja masa musmayang. Mugi ke masjid. Musmayang terawih. Mugi mekah. Buat haji malaikat catik. Mu menegur malaikat catik juga. Munduk berjabat malaikat cantik juga. Munggi kebun malaikat cantik. Menjadi tuaki malaikat cantik. Menjadi lawyer malaikat cantik. Menjadi doktor malaikat cantik. Menjadi engineer malaikat cantik. Mau mengundi malaikat cantik. Mu dak mengundi malaikat cantik dak mu dak daging mengundi. Mu ikut pemimpin mana malaikat cantik? Apa saja malaikat akan cantik belaka? Mencuri, mau merapak, mau menyamuk, mau tipu orang. Semua malaikat catit belaka. Semua catatan itu akan dibawa pada hari kiamat kelak untuk dibicarakan di hadapan Allah Taala. Tuhan kata, hari sekian mu cakap ni, hari sekian mu buat ni, mu ikut ni, mu pegang ni, mu buat ni. Tuhan tanya, harta ambil daripada sini, belanja ke sini, Mau belajar saya ajar orang ke ni? Mau terima ni? Tuhan tanya belaka. Lepas pada tu, bawa catatan malaikat. Catatan malaikat pula. Tulisan. Lepas tu, kulit pula bercakap. Mulut ditutup. Nakhtimu ala afwahim. wa tukallimuna aidihim. Watashhadu arjuluhum. Bima kanu yaksibun. Disimpan mulut, tak boleh bercakap. Maka tangan bercakap Kaki bercakap Kulit-kulit ni bercakap Macam mana kulit boleh bercakap oh, Tuhan buat lah Tuhan buat boleh bercakap Hari ni kita tengok kaset Tengok video, tengok macam-macam Boleh rakam Itu sikit ilmu yang Tuhan beri Tuhan lebih lagi ilmu dia Rakaman Akan diduduhkan Pada hari tu Ayah sabul insanu an yutrak adakah manusia mengira menyangka dia akan ditinggalkan begitu saja alam yakunutfatan min mani yumna adakah mereka tak ingat mereka lupa mereka adalah mani adalah darah beku daripada mani lelaki dan mani perempuan mani ibu dan ayah mereka ثم كان علاقه بخلق فسواه kemudian jadi daging patu jadi manusia jadi daging jadi manusia faj'ala minhu az-zajja az-zawjayni dhakara wal maka tuhan jadikan daripada daripada daging air mani dan daging itu ada lelaki dan ada perempuan tuhan jadikan alaysa zalika biqadirin ala an yuhya mauta adakah tidak adakah tidak selepas itu dia berkuasa untuk menghidupkan semula orang mati maknanya kalau dia ber tak ada langsung Tuhan boleh jadikan seorang manusia tak kalah daripada mati Tuhan nak hidup semula tak boleh dia ber tak ada langsung Tuhan boleh buat mu Mu kena lah daripada mu tak ada langsung Tuhan boleh buat ni daripada mati nak hidup semula tak boleh ini satu cabaran yang sangat keras kepada mereka yang tak percaya pada hari kiamat tak percaya pada hari akhirat bukan saja sekadar itu ayat-ayat yang dibaca dalam Quran termasuk ayat-ayat yang dapat dilihat kita lihat ni bagaimana buah yang luruh kita makan, makan-makan tinggal biji dia, butir dia, tinggal butir, butir dia riang. Belah-belah macam gandum dalam, putih dia, butir rambut tang. Ataupun biji berah, biji sayur-sayur, kerah kejung. Bila atas tanah, jatuh atas tanah, mari air turun hujan, tumbuh balik. Tumbuh balik, itulah kekuasaan Allah. Menghidupkan yang sudah mati yang tunjuk ditunjukkan di hadapan mata kamu. Kamu kena sedar bahawa kamu daripada tiadak langsung Tuhan boleh buat maka Tuhan boleh hidupkan semula pada hari kiamat setelah kamu mengalami dunia dan menghadapi kematian. Percayalah hari akhirat dan perkara-perkara yang berlaku di dalamnya. Wallahu alam.